Maju Pemburu, bahagian 3. Krimu tu. Nak tanya sikit boleh? Ha? Tanya apa? Uncle, semalam siapa ada makan pisang kat sini? Oh, ramai. Tolong ada, Cedol ada, Atong ada, Zaid ada, Upin Ipin dan kawan-kawan ada, Mauda ada, Rembo ada. Ini budak. Banyak makan pisang juga. Sama bayar kah? Ijat, bawa kat aku sebiji. Terima kasih, Uncle. Sama-sama. Sedap ni pisang ni. Patutlah kau makan banyak. Ijat, semalam kau makan pisang. Di tepi padang. Jadi, ini mesti kau punya. Kau yang ambil buku janji. Ni, buku ni. Ijat, jawablah. Ijat kata semalam. Bye. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, murid-murid. Jajit, mari. Habislah kau, Jajit.
Jarjit. Buku saya! Buku saya! Mana cikgu jumpa? Ijat yang jumpa. Upin dan Ipin dah ceritakan semua pada cikgu. Lain kali, jangan cuai. Murid-murid, kita mesti jaga buku kita baik-baik. Tak kisahlah buku kita sendiri ke, buku kawan ke, buku pinjam ke. Itu tanggungjawab kita. Betul tu, cikgu. Ya, cikgu. Saya takkan buat lagi. Saya janji. Kalau ada masalah macam ni, beritahu cikgu cepat-cepat. Boleh cikgu atau kawan-kawan tolong. Masalah takkan selesai kalau kamu diam aja. Ingat ya. Ingat, cikgu. Terima kasih, cikgu. Cikgulah penyelamat saya. Sama-sama. Ha, terima kasih juga pada kawan-kawan kamu, Jarjit. Terima kasih, Jet. Huh? 2-3 ikan masin. Terima kasih, Upin Ipin.